Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, saya akan mengajar tentang bagaimana cara untuk menggunakan Google Spreadsheet. Kita akan menggunakan Google Spreadsheet ini berdasarkan senario yang terdapat di hadapan kita ini. Jadi, berdasarkan senario yang terdapat di sini, Isma dikehendaki untuk menghitung markah akhir bagi rakan-rakannya dalam mata pelajaran matematik. Dan markah akhir itu merangkumi daripada 10% daripada ujian pendekatan SEM 1, 20% daripada ujian akhir SEM 1, 10% daripada ujian pertengahan SEM 2 dan 60% daripada ujian akhir SEM 2. Tetapi Isma tidak mengetahui cara bagaimana untuk menggunakan Google Spreadsheet. Jadi di sini kita akan mengajar satu persatu bagaimana cara untuk menggunakan Google Spreadsheet. Kemudian, Isma juga diminta untuk menunjukkan grade setiap pelajar dan untuk mengira jumlah pelajar bagi setiap grade. Jadi, untuk setiap grade itu, Isma dikehendaki untuk mengira berapa jumlah pelajar bagi setiap grade itu. Dan lantas, akhir sekali, Isma juga dikehendaki untuk membuat perbandingan bagi jumlah yang memperolehi grade A dan grade B bagi kelas 5 dahlia daripada tahun 2017 hingga 2020. Jadi di bawah ini, Guru Isma telah lampirkan sebuah jadual yang menunjukkan grade bagi setiap markah yang mereka perolehi. Kemudian, gurunya juga telah sediakan data bagi pelajar yang memperolehi grade A dan grade B bagi pelajar 5 dahlia dari tahun 2017 sehingga 2019. Yang pertama sekali, kita lancarkan Google Chrome di sini. Dan kemudian, kita klik pada Google Apps, klik pada Google Sheets, dan klik pada blank. Yang pertama sekali, kita dikehendaki untuk membina sebuah jadual bagi markah ujian pelajar-pelajar 5 dahlia 2020. Kita klik pada sel A3 dan kita typekan teksnya nama. Kemudian kita klik pada sel B3 pula dan kita typekan ujian pertengahan SEM 1. Adalah per 100 kerana jumlah markah untuk satu ujian adalah 100. Kemudian di sini kita tulis markah terkumpul, iaitu 10% bagi ujian pertengahan SEM 1. Di sel D3 pula kita tulis ujian akhir semester 1 per 100. Jadi di sel E3 pula kita tulis markah terkumpul. Markah terkumpul bagi ujian akhir SEM 1 adalah 20%. Jadi kita tuliskan 20% di sini. Pada sel F3 pula, kita tulis ujian pertengahan SEM 2 per 100. Dan di sel D3 kita tulis markah terkumpul. Adalah sama seperti ujian pertengahan SEM 1, iaitu 10% juga. Kemudian di H3 pula, kita tuliskan ujian akhir SEM 2 per 100. Dan jumlah markahnya 100. Dan di sel I3, kita tulis markah terkumpul. Dan bagi ujian kali ini, untuk akhir SEM 2, markah terkumpulnya adalah 60%. Seperti yang telah dinyatakan dalam senario yang kita telah baca sebentar tadi. Dan di J3 pula, kita akan typekan jumlah markah akhir. Di sinilah kita akan kuntikan segala semua jumlah markah yang telah dikumpul dan telah dicampur dan menjadi markah akhir. Jadi markah akhir adalah 100%. Okay. Jadi di sel K3 kita akan typekan grade untuk kita kelaskan pelajar-pelajar ini akan dapat berapa grade mereka. Jadi kemudian kita pilihkan set data daripada sel A3 sehingga sel K3 dan kita boldkannya untuk menjadikan perkataannya lebih tebal. Dan untuk seperti yang kita dapat lihat ini, tulisan ini telah terpotong di antara sel B dan C. Jadi untuk mengemaskannya, kita tekan text wrapping dan wrap. Lihat,
ianya sudah kemas dan cantik. Okey, kemudian kita tekankan pada sel A4 dan kita typekan nama pelajar. Okey, jadi pelajar yang pertama saya akan typekan namanya Adam. Okey, dan nama itu akan diikuti di bawah ini sel A5 nama pelajar lain dan disambung seterusnya. Jadi bagi kelas 5 dalam 2020 terdapat 15 pelajar. Jadi kita akan menggunakan daripada sel A4 sehingga sel A18. Okey, jadi saya telah masukkan nama-nama pelajar tersebut dan kita sambung dengan meneklik pada sel B4 dan kita masukkan markah mereka. Jadi bagi Adam, bagi ujian pertengahan SEM 1-nya, dia mendapat 72% dan diikuti dengan markah-markah seterusnya. Sama juga seperti di sel D4 untuk markah akhir SEM 1, kita akan masukkan markah-markah untuk pelajar ini sama juga seperti di kolom atau ujian pertengahan SEM 2, kita key in-kan markah-markah mereka sama juga seperti di sini. Apabila sudah selesai memasukkan markah-markah bagi pelajar untuk keempat-empat ujian ini, kita akan teruskan dengan mengira markah terkumpul bagi setiap ujian. Jadi yang pertama, saya akan mengirakan markah yang terkumpul bagi ujian pertengahan SEM 1 bagi pelajar-pelajar ini. Jadi caranya adalah klik di C4 dan kita typekan equal pada 10% dan kita tekankan bintang sebagai tanda darab dan kita klikkan pada sel B4. Kemudian kita tekan enter dan nilainya akan diisi secara automatik. Kemudian kita klik pada segi 4 sama yang kecil di sudut kotak sel ini. Kita klik dan kita tarik sehingga ke bawah sehingga ke sel 18 iaitu sel terakhir yang kita gunakan untuk pelajar ini. Jadi kita dapat lihat di sini nilainya akan diisi secara automatik. Ini adalah formulanya. Kenapa 10%? Kerana di sini mereka ambil 10% daripada markah ini. Jadi kita klik sahaja di B4 untuk mempercepatkan kerja. Kemudian sama juga seperti markah terkumpul bagi ujian akhir SEM 1. Okey, di sini ianya mahukan 20%. Jadi kita tekankan simbol equal, kita tekankan 20% dan simbol bintang. Simbol bintang ini menunjukkan tanda darab ya. Dan kita klikkan pada D4. Kemudian tekan enter. Tada! Markahnya akan dikeluarkan serta-merta. Dan kita lakukan perkara yang sama iaitu kita klik pada kotak kecil segi empat sama kecil ini di sudut kotak sel tu dan kita tarik sehingga ke bawah sehingga ke sel E18. Dan nilainya akan dikira serta-merta secara automatik. Kita ulang perkara yang sama, klik simbol equal 10% star dan klik pada F4 dan tekan enter. Kita klikkan pada segi empat sama kecil di hujung kotak itu, di hujung sel dan tarik sehingga ke bawah. Dan nilai akan diisi secara automatik. Diulangi sekali lagi untuk ujian akhir SEM 2. Tekankan simbol equal dan kita tekankan 60% kerana ia mahukan 60% dan tekankan simbol bintang dan tekan pada sel H4. Tekan enter. Klik pada segi empat sama kecil di sudut kotak dan tarik sehingga bawah. Dan nilainya akan diisi secara automatik. Jadi untuk mengira jumlah markah akhir, kita klik pada sel J4 dan klik function di sini dan klik sum. Kemudian kita klik pada sel C4, kemudian tekan dan tahan butang Ctrl sambil menekan sel E4, G4 dan I4. Kemudian kita tekankan butang enter dan kita dapat jumlah untuk markah akhir bagi pelajar ini. Kemudian kita klik pada segi empat sama ini
di sudut sel dan kita tarik sehingga ke sel J18. Dan semua markah ini akan diisi secara automatik. Untuk mendapatkan grade bagi setiap pelajar, kita klik pada sel K4, typekan simbol sama, type if untuk klik if function, dan kita klik pada J4 lebih atau sama dengan 80, A untuk grade A, type if untuk klik pada if function, J4 lebih atau sama dengan 65 untuk mendapatkan grade B, if klik pada if function, J4 lebih atau sama dengan 55, untuk mendapatkan grade C, if J4 lebih atau sama dengan 40 untuk grade D, dan if bagi function if J4 lebih atau sama dengan 30. Dan ini adalah untuk grade. Dan selebihnya adalah untuk grade F. Okey. Di sini kita dapat lihat terdapat 5 simbol pembuka kata. Simbol pembuka ini 1, 2, 3, 4 dan 5. Jadi di sini juga kita perlukan 5 simbol penutup. 1, 2, 3, 4, 5. Tekan enter dan kita dapat grade untuk pelajar Adam, bernama Adam. Kemudian kita klik pada segi 4 sama yang kecil ini dan tarik sehingga ke sel K18 dan dapat kesemua grade untuk setiap pelajar. Seperti kita dapat lihat pada formula ini, 80 lebih atau sama dengan 80 dapat A, lebih atau sama dengan 65 dapat B dan selebihnya. Kita dapat lihat jumlah ini adalah merujuk kepada ini. Jadual yang telah diberi oleh cikgunya mengenai markah dan grade untuk setiap pelajar. Okey, kemudian kita dapat lihat kan jadual kita ini adalah seperti tidak teratur. Jadi kita pilih set data daripada sel A3 sehingga ke K18, kemudian klik border di sini, all borders, dan kita samakan dia, nampak tak? Tidak sama atau tidak seragam. Jadi kita tekan horizontal align dan tekankan center. Dan semua akan berada di dalam keadaan yang teratur. Jadi setiap jadual pasti ada tajuknya. Jadi kita tidak ada lagi tajuk untuk jadual kita ini. Jadi kita pilih dari sel C1 sehingga ke I2 dan kita klik pada merge cell di sini. Dan okey, di merge cell ni kita boleh pilih. Jadi saya pilih merge all dan kita typekan teksnya markah matematik pelajar 5 Dahlia 2020. Kemudian untuk cantikkan dia kan lagi, kita klik bold dan kita horizontal align dia dan kita klik center dan kita klik pada vertical align dan klik middle. Jadi dia akan berada di tengah. Tadi bold tak cakap. Okay. Jadi dia akan berada di tengah dan kelihatan kemas. Kemudian kita bina jadual lain di bawah jadual markah. Jadi jadual ini adalah untuk menghitung jumlah pelajar bagi setiap grade. Klik pada sel B21 dan klik bold dan typekan grade dan klik pada sel C21, klikkan bold dan type jumlah pelajar. Di sel B22 kita typekan huruf A sebagai grade, diteruskan dengan huruf B, C, D, E dan F. Kemudian untuk menghitung jumlah pelajar bagi grade A, pertama sekali kita klik pada sel 22, typekan teksnya equal
to count. Kita klik pada function count if dan kita naik ke atas, klik pada sel K4 dan tarik sehingga K18. Okay, kita dapat di situ. Kemudian kita tulis koma, huruf A. Dan kita tutup dan tekan enter. Okay, lakukan perkara yang sama untuk grade B. Sama juga seperti itu. Okay, equal count if, pilih count if, pilih sel K4 sehingga K18, koma B dan tutup, enter. Sama juga seperti C, count, pilih sel K4 sehingga K18, koma C menandakan grade C, tutup, tekan enter, equal count, function count if, pilih sel K4 sehingga K18, koma itu untuk grade, kita typekan D, tutup, enter, equal count, pilih sel K4 sehingga K18, itu untuk E, tutup, tekan enter. Sama juga seperti untuk grade F, count, pilih koma F dan tutup, tekan enter. Dan kita dapat jumlah untuk kesemua jumlah pelajar untuk setiap grade. Untuk mencantikkan lagi jadual grade ini, kita pilih set data daripada sel B21 sehingga C27 ini. Kemudian klik border, add all borders. Kemudian kita tekan horizontal line dan klik center. Sekarang nampak lebih teratur dan kemas. Seterusnya, kita perlu bina sebuah lagi jadual untuk mengira jumlah pelajar yang memperolehi grade A dan grade B dari tahun 2017 hingga 2020 bagi kelas 5 Dahlia. Jadi, data telah diberi oleh guru pelajaran matematik ini bagi tahun 2017 hingga 2019 bagi grade A dan grade B. Jadi, kita bina lagi sebuah jadual. Jadi, saya tekan tahun grade A, grade B, 18, 19 dan 2020. Jadi kita rujuk pada ni 3, 8, 6 dan 4. Bagi grade B pula 6, 6, 5, 6, 6, 5 dan 7. Okey, untuk mengemaskan lagi jadual kita ini, kita lakukan perkara sama seperti apa yang kita telah lakukan di sini. Kita letakkan border dan klik all borders. Kemudian kita tekan horizontal align dan tekan ke center. Dan jadual kita akan kelihatan lebih teratur dan kemas. Dan yang terakhir, ISMA dikehendaki untuk membuat perbandingan grade A dan grade B bagi tahun 2017 hingga 2020. Jadi, ISMA akan tunjukkannya dalam bentuk rajah chart. Jadi, kita pilih sel E21 sehingga sel G25 dan kita tekan insert chart. Dan ini akan keluar dan selebihnya kita pilih line chart. Okey. Kemudian kita klik pada aggregate bagi menampakkan lebih jelas dia punya data. Klik pada customize untuk tukarkan dia punya tajuk graph. Kemudian kita klik dan kita perbetulkan ini. Jadi grade A dan grade B. Dan kita boleh buat sebarang pertukaran ikut kehendak kita.
Jadi begini juga sudah cukup. Kita tarik graf ini ke bawah dan selesailah graf kita yang menunjukkan pada 2017 untuk grade B dapat 6. Ingat, dia sudah um, menunjukkan warna dan grade ini. Okey, untuk mencantikkan lagi kita punya jadual, kita boleh pilih set data daripada A3 sehingga K3 dan klik pada fill colour dan kita boleh pilih colour ikut kehendak kita. Sama juga seperti ini, saya pilih untuk mewarnakan nama-nama ini, sel A4 sehingga A18 dan pilih dan saya klikkan untuk mencantikkan. So, kita boleh lakukan perkara yang sama untuk kedua-dua um, jadual ini. Okay, perkara yang sama juga kita boleh buat pada graf kita. Kita boleh mewarnakan graf kita di customize, background color, kita boleh pilih ikut kegemaran kita. Kita boleh cantikkan dia lagi di sini ikut kesukaan kita. Dan yang terakhir sekali, kita perlu menamakan kita punya spreadsheet ini. Jadi kita klik di untitled spreadsheet dan ada rename dan kita tagkan markah matematik 5 Dahlia 2020 dan tekan enter dan kita sudah selesai selengkapnya kerja kita. Ini adalah hasil kerja setelah diedit semuanya. Okey. Jadi graf juga sudah diedit menjadi lebih ceria dan cantik dan inilah dia hasil kerja kita tadi. Sekian, itu sahaja daripada saya. Terima kasih.